Ya, so kalau dulu kan, okey. Di seberang jalan ni, di area ni, kawasan perumahan ya, di mana orang-orang Melayu, orang-orang India, orang-orang Cina duduk. Pergi menyewa dekat sini. Bukan saja tu, Sabah Sarawak juga. Okey. Tak, ini dekat. So anyway, I'm already here, you know. So yeah, they don't allow me. Tak, memang tak, jangan. I tak bagi you masuk. So, ini laluan tak boleh masuk. Tak ada undang-undang. Okey, jangan sentuh saya ya. Jangan sentuh saya. Jangan sentuh saya. Okey, kita pergi balai polis sana, mari. Pergi balai polis atas sana. Tadi you cakap, tadi you cakap nak pergi balai polis atas sana nak report. No. Tadi you cakap kan? Tadi you cakap. Okey, tak, saya nak report. Jangan pegang, jangan sentuh saya. Don't touch me. Don't touch. Nak pergi Singapura. Okey, sekarang saya nak pergi balai polis sana report dulu. Saya nak report dulu baru saya pergi. You boleh ikut saya. Okey, you boleh ikut saya. Tengok. Wah, dia jangan sentuh saya, jangan. No, he's pushing me. Yes. Bukan saya provoke. Okey, bukan saya provoke. Jangan pushing. Okey. No. Standby ni sebenar dia, you know. Standby nak. Orang. Ini provoke tau. Ini bukan provoke. Ini provoke. Okey. Sekarang saya ni cakap, saya sudah cakap baik-baik. No, you all mesti guna akal. Guna akal. Kita nak pergi atas. Tempat report dekat sini ni dekat atas. So mereka tak benar kita lalu. Nak singkatkan konon nak mudahkan nak kehidupan rakyat. No, there's no haluan betul. Kalau nak buat report, there's no. Saya buat liputan. Okey. Semua okey. Bukan datang dari tempat yang betul kan? Bukan. Apa pula tak betul? Sekarang you masuk dari rumah dekat sini saja. Sekarang you ikut jalan. Ya, so apa masalah? Apa masalah? Boleh, memang boleh. Memang boleh. Memang boleh lagi dekat situ. Dekat situ pun dia tak ada. Dekat situ pun dia sepatut dia kalau betul-betul letak signboard dekat sana. Letak dekat signboard sana. Tak ada dekat signboard sana. Tak ada. Walau apa pun masih saya katakan undang-undang ni siapa buat. Okey, undang-undang, you know. Menyusahkan rakyat. Contoh inilah menyusahkan rakyat, menyusahkan hidup rakyat. So harap-harap Sultan apa? Betul tak? Sebab Singapura tak ada undang-undang bodoh macam ni. Kalau di Singapura dia sediakan jalan untuk rakyat dia letak atap supaya rakyat dia hidup mudah. Senang. Itu sebab saya datang buat liputan ni. Itu sebab saya datang buat liputan ni. No. Bukan macam ini masuk. Okey. Tak. Ini sebab tu saya datang buat liputan. You putar belik ni buat apa? Ini tu sebab saya dari awal saya cakap itu sebab saya datang buat liputan. Menyeberang jalan ni pergi bekerja di Singapura. Jadi itulah kalau nak betul-betul nak mudah kan. Nak mudah.
sebab jalan ni ditutup. Tidak benarkan, tapi pagi-pagi saya difahamkan memang masih ada jugalah yang lalu jalan ni kan. So sekarang ni dia dekat sini. Ya, so ni ternyata ada ruang untuk pejalan kaki ya. Ada ruang untuk pejalan kaki. So kita tak faham apa sebenarnya, kenapa sebenarnya ditutup ya. Ya. So anyway, I just take a 300 views from here. Ya, so ruang pejalan kaki ni memang dah disediakan lah. So depan sana, ya tadi walau bagaimanapun di area kita mula tadi tak ada signboard lah, tak ada signboard yang mengatakan jalan ni, jalan ditutup ya, jalan ditutup. So ya, setakat inilah belum ada timbul masalah ya. Belum timbul masalah berjalan kaki dekat sini. So sememangnya ruang telah dibenarkan, ruang telah disediakan untuk pejalan kaki ya. So seperti apa yang saya katakan, pejalan kaki ini memang bijak ya. Jika bijak, mereka lagi tahu jaga keselamatan mereka, jaga kehidupan mereka kan. Sebab mereka pergi, sebab tu mereka pergi bekerja di Singapura. So bas telah disediakan kawasan pejalan kaki ya. So walau bagaimanapun kita mungkin disuruh berhenti nanti. Ya, inilah situasi pejalan kaki di sini. So ya, harap-harap besok saya ada masa nak saya tengah buat liputan, nak tahu kenapa jalan ni ditutup kan. So kita akan refer to siapa yang bertanggungjawab, Kementerian Negeri ke negara ke kan. Jadi ialah sebab ramai persoalkan kenapa jalan ni ditutup sedangkan secara pribadi lah ya, setakat ni saya tahu tak ada masalah lah pejalan kaki ni, mereka tak pernah timbulkan apa-apa masalah. Jadi sebab itulah hari ni saya datang buat liputan mengenai situasi ni. Jadi saya harap ya, saya juga akan report di PDRM. Jadi kita refer to kepada pihak yang berkenaan lah. Ya, itu saja cik. Okey, terima kasih ya. Ya, mungkin you boleh bagi tahu tak, sebab you kerja sini, you jaga sini kan. Apa sebab, apa sebab dia? Kita pasti lah sebab itu cuma saya tak tunjuk muka, saya just macam ni. Ya, kenapa ya? Apa sebab dia? Sebab ya, encik ni dia staff sini, dia memang jaga kawasan ni. You nampak sana berhenti pemeriksaan custom kan. Jadi apa sebab? Rasa-rasa dia apa sebab? Ya.
Dia ni buat liputan untuk media World After COVID-19 TV. Ya. So ni you sudah nampak ni memang disediakan ya. Yalah, I'm doing this sebab ini adalah tanggungjawab saya, sebab saya tahu mereka tak boleh buat apa, cuma terpaksa angguk-angguk, you know, walaupun terpaksa bersusah payah. Jadi yalah, macam itulah situasi dia kan. Tak adil lah kepada rakyat ya. Sedangkan pekerja-pekerja dekat sini, you know, mereka yang pergi bekerja Singapura tu bukan saja dia seluruh bayangkan Singapura sendiri pun mudahkan kerja, mudahkan kehidupan rakyat Malaysia. You know, memudahkan kehidupan rakyat Malaysia dengan memberi pekerjaan, dengan menyediakan peluang pekerjaan sebanyak 400,000, lebih kurang 400,000 pekerja Malaysia. Ada mungkin ini 2 orang lagi hari tu. Dia mungkin tak apa, sebab ini tak ada masalah. Kita pun ada undang-undang juga, jadi tak ada masalah. Kalau memang tak boleh, memang itu nanti kita akan cakap lagi lah. Sebab penting, sebab ini saya buat liputan ya, liputan antarabangsa. Mungkin cik hai, hello selamat pagi. Muka nampak familiar lagi. Okey, hari ini saya berkesempatan buat liputan tentang jalan ni. Kenapa ditutup? Sebab ramai sudah mengeluh, mereka mengeluh kesian, you know. Jadi saya ada tanggungjawab. Ini dia saja sebab kita pun ada SOP juga. Jadi ya. You tahu SOP bagaimana? Ya, tapi saya nak tahu ya. SOP ini kerajaan punya ke apa? Ya. Memang okey. Mana punya media? Ini World After COVID, International TV. Ada surat ke apa-apa? Tak ada. Kita memang kita ada SOP. Memang kita ada SOP. Memang SOP sebab international. International. Kalau nak buat liputan apa-apa ni nak kena ada surat daripada kebenaran daripada I think ini memang saya selalu dengar dari dulu di Malaysia lah, tak di Singapura ya. Jadi bagi ni saya kena oppose sebab selagi Okey, ini dia dekat sini saja. Okey, dia dekat sini saja, tapi dekat luar sana, dekat luar sana orang tak tahu. Ya, orang tak tahu. Jadi orang tak tahu tak ada signboard ni. Jadi kalau betul bila dah sampai sini dah nampak signboard ni, you tak boleh masuk. Tak boleh masuk belah sini. Okey, so you all heard already just now. You all sudah dengar tadi kan. Jadi kenapa tak boleh masuk tu pula? Apa masalah? Sebab sini untuk laluan untuk kenderaan saja. Untuk pejalan kaki semua kena dekat JB Center. Okey, cantik. So dia cakap memang tak boleh dibenarkan. Jadi siapa sebenarnya? Ini dia Kementerian Negeri ya. Mulai 1 Januari 2012. So ini saya rasa menyusah. Ni memang akta untuk akta itu satu akta. Okey, akta, siapa yang buat akta tu? Itu dah memang dalam buku undang-undang untuk akta kawasan tempat larangan. Kerajaan, apa tanggungjawab kerajaan? Menyusahkan rakyat atau memudahkan kehidupan rakyat? Sebab tu saya datang buat liputan. So saya juga akan naik ke atas, saya akan ke balai dan tidak atas sana. Tapi lebih baik saya terus, kalau hari ni kita selesaikan isu ni. Jadi dia tak, you know, amat menyusahkan. Saya pun ada kerja. So saya ambil peluang ni. Ini sudah disediakan tempat pejalan kaki. Jadi ini bukan untuk pejalan kaki, sorry. Ini untuk kereta, motor dan bas saja. Ya, tapi walau macam mana pun, okey, untuk memudahkan hidupan rakyat. Tengok di Singapura. Okey, mereka mudahkan, kerajaan mudahkan kehidupan rakyat. Sebab yang di sebelah sana tu, saya dari sana tadi sebenarnya, kawasan perumahan yang dihuni oleh rakyat Malaysia, Melayu, India, Cina, semua bangsa kan. Semua bangsa duduk sana yang pergi bekerja di Singapura ni. 400,000 lebih kurang rakyat Malaysia berulang alik pergi bekerja di Singapura disebabkan Malaysia tak ada pekerjaan untuk mereka. Sedangkan negara Singapura mudahkan hidup rakyat. Tapi bila balik dari sini, bila datang ke sini, amat kesian sangat. Sebab saya tadi di depan sana, saya pergi tempat parking motorbike tu. Saya tanya uncle tu, uncle,
Setahu saya orang tak boleh. Kenapa mereka parking? Oh, dia cakap diorang terpaksa. Diorang parking di sini, sana sebab sana murah sikit dia punya sewa, dan terpaksa lah mereka tumpang. 2 orang pergi ke parking dekat sana, bayar dekat sana. Jadi yalah, saya ready hari ni. Saya memang sudah siap sedia jumpa siapa-siapa yang berkenaan. YB Menteri Besar dekat sini kan, sebab saya pun bukan mudah ya. Bukan mudah kerja saya ni, bukan mudah. Saya pernah berkali-kali lah sebenarnya, bukan pertama kali lah. Sampai 6-7 orang datang traffic, you know. So ini tolong sebab kita akan viralkan. Jadi kita nak tahu dari dia, tak ada masalah. Jadi kita, sebab kita ada SOP, kita pun ada SOP, kita ada undang-undang antarabangsa. Jadi ya, sebab saya lakukan ini bukan untuk saya, untuk rakyat ya. Untuk rakyat Malaysia. Saya kesian sangat mereka, nak singkatkan hidup mereka, you know. Bukan mudah ya. You tengok sini ramai pekerja-pekerja. Jadi escalator tu pun, escalator dia tak jalan. So escalator tu dia tak jalan. Kenapa tak jalan? So okay, kenapa escalator tu tak jalan ni? Okey, saya nak tanya baik-baik dengan mereka yang berkenaan. Kenapa escalator tak jalan? Terutama di waktu pagi dan waktu malam, sepatut dia, kalau betul-betul nak mudahkan kehidupan rakyat, tolong aktifkan. So kalaulah kerajaan atau mereka berkenaan tak boleh bayar bills tu, jadi bolehlah kurangkan pekerja staff di sini ya. Sebab mereka ramai dekat sini ni, ramai. Ya, jadi jangan susahkan hidup rakyat. Saya cuma buatkan tanggungjawab saya sebagai warga Malaysia ya cik, polis bantuan. Ya, sama juga ceritalah. Mungkin dulu aku dah penat, aku punya dah penat. Okey, saya nak pergi ke Singapura. Tapi sebelum tu saya nak buat liputan. Saya pergi Singapura pun saya buat liputan juga. So saya nak pergi atas. Ya, memang nak pergi atas, nak pergi jumpa yang berkenaan ke, siapa ke. Ya, itu sajalah. Ada pasport? Ada. Ya, jadi naik pas lah? Ya. Memang saya. Pukul berapa? Sorry? Masa kerja ni? Oh, saya international media ni. Saya freelance. Saya buat kerja untuk rakyat. Okey, dia cakap cakap untuk rakyat. Nanti saya sebab ialah tak ada orang tahu kita. Saya pun tak nak bukan saya tak nak bukan nak glamour ya. I'm just doing my part, you know, as a citizen. No, as a netizen, yeah. Okay, I'm here at this in English is a road, it's a road, yeah, it's a road, it's a street. It's a circle street. I got the words. It's a circle street, yeah, it's a circle street at the bangunan Sultan Iskandar, yeah. So yeah, I think some of you heard already the reason why I came here, you know. But today specifically, I came here, you know, specifically I came here to make a report about this situation because since this building exists, you know, the people who are working in Singapore, they used to travel here. There's no problem. There's never ever problem, yeah. But since last year, you know, it's a very sad situation. It's a very sad situation. Everyone complain, you know. Everyone complain, yeah. So it's a very sad situation, yeah. So YouTuber ke? Yes, COVID-19 TV. Ini bukan untuk saya, tapi memang saya akan TV, international TV. Ya, nak masuk Singapura. Ya, so kalau you nak saya jumpa sana tak? Memang saya pergi juga. Itu sebab saya memang jalan juga. Saya nak tengok apa you all nak buat. Sebab rakyat perlu tahu. Macam hari tu kalau saya lalu juga kan, apa you all, tindakan apa yang you all lakukan untuk saya. So kalau lah serius betul, tak saya sudah baca, tapi itu sudah dek, sudah. So tak, saya sudah baca, jadi saya rasa ya no jangan tak, saya pergi juga. Saya jangan risau nak pergi Singapura. I'm going to Singapore. Tak, ya, bukan saya tak ikut undang. Bukan saya nanti bukan saya tak ikut undang-undang, tapi undang-undang ini menyusahkan rakyat. Sedangkan ini kerajaan yang buat. Kerajaan tanpa rakyat tak ada kerajaan, dek. Tanpa rakyat tak ada kerajaan. Sedangkan okey, ini saya tak kisah kerajaan siapa yang bertanggungjawab. Saya tak kisah PM Anwar ke PM siapa ke. I tak kisah, I don't care. Sebab sekarang tu tak. Okay. No, okay, no. It doesn't matter. It doesn't matter. Sebab apa fungsi kerajaan? Apa fungsi kerajaan? Menyusahkan atau memudahkan hidup rakyat? Okay, memudahkan atau menyusahkan hidup rakyat? You kena ingat tu. Jadi situasi macam ini, you know, mereka cakap, no, I will go as well. I will cross as well and I want to see what they will do. And please,
I'm not going to delete. You all know, you away ya. Mereka tahu. Ya, so saya sekarang memang saya yes. So mereka sekarang okey tadi memang satu brother ni security satu saja sana, polis bantuan dekat sana dia seorang saja. So sekarang datang 3 orang. Ada masalah apa sebenarnya? Dia nak cuba pergi Singapura. Masalah saya kerajaan tidak menjalankan untuk menyusahkan rakyat. Kerajaan menyusahkan hidup rakyat. Okey, no. Okey, no. Tak. Itu saya cakap. Okey, bangunan ni bangunan rakyat. Ya, bangunan ini adalah bangunan rakyat. Tak. Ya, bangunan kerajaan. Bila you bercakap tentang kerajaan, bercakap tentang rakyat. Tanpa kerajaan tak ada rakyat. Kerajaan is nothing. Bayar gaji kerajaan ni pun pembayar cukai. So it's not the issue. Jangan kita bercakap nanti sakit hati pula kan. Lain pula masalah. Tak, saya okey. No, sebab saya melakukan ini, buat liputan ni. No, it's not bukan senang. Saya tahu buat apa saya cari pasal. Sebab saya lakukan ini. Saya hidup. Saya thank God simpati dengan mereka. Berapa 400,000 rakyat Malaysia ditolong oleh kerajaan Singapura. Tapi bila datang sini, situasi macam ini, jalan ditutup. Tak boleh lalu macam situasi saya sekarang ini. Tak. Kasih tunjuk tak tu? Itu apa ke jalan tak, itu tak payah. I mean, itu bukan tak payah. No. It's not important. Okay, kalau you nak ini jalan yang lain juga. Kalau apa tujuan dia? Jalan yang lain juga. Kalau jaga keselamatan, everywhere usah jaga keselamatan. Dengar dulu, tengok ni. You rakam sini. Tak, sudah. You jangan, please jangan sentuh saya ya. No touching Please jangan sentuh saya. Jangan sentuh saya. Saya sudah tahu. Saya sudah tahu, okey? Tak, saya sudah tahu. Saya sudah tunjuk tadi. Cuba provoke tak? Provoke apa pula? Saya apa provoke? Ya, sekarang you kalau sudah, tak silap you hari itu juga kan? Provoke apa pula? Sekarang provoke apa? Ini bukan pertama kali saya cuba nak alang kerja saya tau. You jangan, you bukan hakim. Okey, you bukan Tuhan. You jangan cakap, you jangan judge saya sebab saya tak judge you all. Saya datang sini buat liputan, okey, nak tahu kenapa jalan ni ditutup, itu saja. Dan saya akan rujuk ke pihak atasan, ke Sultan ke siapa saja, Perdana Menteri Anwar Ibrahim ke siapa saja yang bertanggungjawab dengan situasi, dengan jalan dekat sini ni. Anytime, even now also, you know. Even now. Okay? So please. Sekarang saya nak pergi Singapura. Tak, jadi saya minta kebenaran sebab saya sekarang sudah berada. I'm already at the JB Central right now. So they don't allow me. They don't allow. They said I break the law. Okay, so kita akan ke mahkamah. Tak kisah Sultan siapa punya bangunan. Okey, kita akan ke mahkamah. Ya, kita akan ke mahkamah, kita akan no. Ni this is serious. Main Sultan main Sultan. Iya, tak, bukan saya main Sultan, bukan saya. Okey, ada saya katakan tadi saya main. Okey, dia katakan saya tadi main Sultan kan? Ya, saya. Dia cakap saya main-mainkan Sultan pula. Aduh, apa saya cakap? Apa saya cakap tadi? Bangunan Sultan punya tau. Ya, saya nak jumpa. Tak, saya nak jumpa Sultan. Okey. Saya tak permain-mainkan Sultan. Tapi kalau Sultan nak benarkan saya jumpa, saya akan jumpa. Sebab yalah, kalau ini bangunan Sultan Iskandar, sebab ya memang sebab itu buat apa saya nak rekod kalau tak saya buang masa saja kan. You Sabah, you dari Sabah betul. Masalah apa masalah? Okey, Sabah adalah negara yang bertanggungjawab yang menghidupkan semenanjung Malaysia. Okey, you jangan cakap okey. Cakap kerajaan tak ada apa-apa dengan Sabah. Apa you cakap? Sama kerajaan sekarang punya kerajaan. Sabah, Sarawak semua sama, semua sama. Maju. Aduh, maju. Di kampung saya air pun tak ada, you cakap maju. Sekarang you nak salahkan siapa? Air pun tak ada, you kerja Singapura. You cakap kerja maju, kerja air pun tak ada, pipe air pun tak, sampai hari ni tak ada, you cakap maju. Excuse me. Oh my, aduh. Aduh. Kenapa you tak buang masa. So sebab tu jumpa tak ada. No, ini. Tak, ini memudahkan kerja sebab okey, ini memudahkan sebab senang saja. Bila saya dah post publish nanti, berjuta orang tengok bukan saja di Malaysia, tetapi juga di luar negara. Kalau saya jumpa situasi macam inilah. You pergi report, lepas tu jumpa ini. No, excuse me. Saya dah buat kerja saya sebagai orang asli, sebagai orang asal sejak 2009. Okey? I'm from macam you tahu saya dari Sabah, Borneo, negara terkaya minyak dan gas. Sabah, Sarawak ya.
yang support Malaysia ni. Tanpa Sabah dan Sarawak, Malaysia is nothing. Ya, Malaysia is nothing. So macam soalan tadi brother, you cakap you orang Sabah. Okey, kita sekarang Semenanjung masih berhutang lebih berapa trilion dengan Sabah ya, belum bayar ya. So you got the point ya. I'm lazy to talk already, you know. Aduh, memang lalu sini juga. I nak tunggu. Sabar. Tadi nak jumpa siapa? Tak, siapa-siapa saja. Okay, tunggu. Siapa-siapa saja. Okay. Iskandar. So that means this one is not belong to the rakyat ya. So bila dicakapkan bangunan Sultan Iskandar, I want to know whether ini adalah kepunyaan kerajaan ataupun kepunyaan personal Sultan. Itu saja saya nak tahu ya. So kita bangunan kerajaan kan. So bila cakap sebab tu. Jadi bila sudah cakap kerajaan tu, okey, rakyat adalah kerajaan. Rakyat adalah kerajaan. Rakyat penentu kerajaan. Tak, rakyat. Kerajaan. No. Kerajaan adalah rakyat yang memilih kerajaan. Yes, ya, bukan menentukan apa kan dia kerajaan, sebab tanpa tanpa kerajaan. Nah, itu dia simbolik dia tu you kan. Sebab tanpa kerajaan, tanpa rakyat, kerajaan is nothing. Rakyat boleh hidup tanpa kerajaan. Okey? Rakyat boleh hidup. Okey, dulu di sini Johor Bahru ni 30 tahun dulu kampung nelayan saja. Tapi bila Singapura sediakan sorry you jangan lalu sini, you tak boleh lalu. Tak, saya lalu juga. Saya lalu juga. Kalau you nak sekarang pergi balai. Tak apa, boleh. Panggil mereka ya. Tak payah. Tak apa pula dalam bangunan, saya dekat luar bangunan. Itu sudah salah undang-undangnya. This is international, sebab kita pun ada SOP, kita ada SOP antarabangsa. Kita ada undang-undang. Tak, media ni bukan dalam. Yes. So apa masalah dia? Kenapa suruh saya tutup? Dalam bangunan tak boleh rekod. Kenapa suruh saya tutup? Okey, macam mana you pergi? Lalu sana ke lalu sini? Lalu sana. Okey. Ingatkan you nak. Okey. So okey, sekejap. Pelan-pelan cakap nanti. So anyway, finally they don't allow me actually. They want to bring me to meet the officer up there. So okay, I will stop here. I will bawa you pergi balai tu. Boleh, no problem. Mereka cakap mereka akan bawa saya ke balai. Apa? No problem ya. So they said they will bring me to the balai. So I'm going with them. I knew what okay, alright. Maybe yang hari itu juga. Okay ya. So to be continue ya. Sentuh saya ya. Jangan sentuh saya. Okey, kita pergi balai polis sana, mari. Pergi balai polis atas sana. Tadi you cakap nak pergi balai polis atas sana nak report. No. Tadi you cakap kan? Okey, tak, saya nak report. Jangan pegang, jangan sentuh saya. Don't touch me. Okey, sekarang saya nak pergi balai polis sana report dulu. Saya nak report dulu baru saya pergi. You boleh ikut saya. Okey, you boleh ikut saya. Tengok. Dia jangan sentuh saya, jangan. No, he's pushing me. Yes. Bukan saya provoke. Okey, bukan saya provoke. Jangan pushing. Okey. No. Tak apa. Saya nak masuk lock up. To be honest, saya nak masuk lock up. To be honest. Sebab kita dah standby ni sebenarnya, you know. Standby nak orang. Ini provoke tau. Ini bukan provoke. Ini provoke. Okey. Sekarang saya ni cakap, saya sudah cakap baik-baik. No, you all mesti guna akal. Guna akal. Kita nak pergi atas. Tempat report dekat sini ni dekat atas. So mereka tak benar kita lalu. Nak singkatkan konon nak mudahkan nak kehidupan rakyat. No, there's no haluan betul. Kalau nak buat report, okay, there's no. Saya buat liputan. Okey. Semua okey. Bukan datang dari tempat yang betul kan? Bukan. Apa pula tak betul? Sekarang you masuk dari rumah dekat sini saja. Sekarang you ikut jalan. Ya, so apa masalah? Apa masalah? Boleh. Memang boleh. Memang boleh lagi dekat situ. Dekat situ pun dia tak ada. Dekat situ pun dia sepatut dia kalau betul-betul letak signboard dekat sana. Tak boleh dah kan? Letak dekat signboard sana. Tak ada dekat signboard sana. Tak ada. Walau ya. So okey, kita jangan buang masa, kita pergi atas. You pun cakap kan, you bawa pergi atas sana buat report. Jadi pergi report sana, mari. Pergi report. Okey, dah pergi kan? Okey, I tutup. Saya nak tanya ini kan. Sebab ni mereka lalu mana? Ini motorbike mereka parking sini kan? Dia lalu mana? Dua motor, satu parking, satu tempang.
Macam mana? Macam kira 2 orang kan. Seorang satu motor. Satu parking sini, satu naik motor lah. 2 orang naik motor pergi Singapura lah. Oh, I see macam tu. Okey, sebab sekarang saya difahamkan, bukan saja difahamkan, sebab hari tu saya pun lalu dekat sini kan, yang pergi CIQ kan. So dari sana mereka tak benarkan kita lintas di sini. Ada orang ikut sini terus pergi ELY sana. Pusing balik Jalan Asyang. Keluar balik CIQ lah. So apa pandangan Uncle tentang situasi macam ni? Kenapa kerajaan negeri ke atau kerajaan Malaysia larang, macam mana? Saya pun tak faham. Tak faham kan? Tak faham dia apa, kenapa tahan. Ya, so sebab hari tu saya tanya, mereka cakap untuk jaga keselamatan, tapi setahu saya sejak immigration dibuka, orang ramai memang lalu dekat situ, tak ada masalah, tak pernah jadi masalah. Kalau dikatakan keselamatan rakyat, saya rasa rakyat lagi tahu jaga kerajaan. Sebab mereka tak ganggu, tapi banyak kereta kenderaan ni lalu lalang macam tu saja. Sebenarnya kalau kata mengganggu, itu lagi mengganggu kan. Sebab mereka yang duduk di sekitar sini, area ni setiap pagi sekarang, sebab sekarang dah hampir jam 11, jadi kita tak boleh tak dengar honking lah. Tapi kalau pagi dengan petang, terutama hujung minggu, bukan main honking. Oh, banyak. Hon. Bukan saja jam okey, tapi dia bising tau. Jadi saya rasa bagi pihak kerajaan lah, okey, tak kisah kerajaan negeri Johor ke, seluruh Malaysia ke, okey, kalau nak mudahkan kehidupan rakyat, sediakan yang laluan sini ni kan, sebab ini adalah yang tersingkat bagi mereka yang bekerja di Singapura. Itu sebab dah berapa, saya ingat dah hampir 10 tahun kan immigration ni buka kan. Tak ada masalah, tak pernah timbul, tak ada masalah langsung. So lepas pandemik mereka tutup. So memang menyukarkan rakyat Malaysia, orang Melayu, India, orang Cina pergi bekerja di Singapura. So mungkin tak tahulah apa persepsi mereka bagi mereka yang pergi kerja di Singapura tu memudahkan. So benarkan rakyat lalu di jalan singkat ni. Saya akan tunjuk lagi sebentar, nanti saya akan lalu di situ. Saya akan buat liputan di depan sana. Okey, terima kasih Angka. Terima kasih ya. Memang tutup sekejap. Kita cakap lah. Terang-terang cakap lah. Ya, Angka. Duduk sini ni orang mau pergi CIQ berapa jauh pusing lu tahu? Betul. Sebab berapa itu jauh pusing tau? berapa jauh pusing ya. Sebab tu saya lakukan ini untuk rakyat. Saya nak mudahkan walaupun saya tidak digaji ya. Saya sukarelawan. Okey, saya bersedia. Okey, saya punya email, saya punya handphone ada di description ni. Tolong kontak saya ya. Saya tidak dibayar oleh sesiapa. Saya memang memang sukarelawan, boleh saya katakan sejak remaja lagi ya. Tak ada siapa bayar saya, tak ada siapa bayar. Jadi bagi anda yang bekerja di kerajaan sana, pihak Perdana Menteri ke apa kan, YB tolong jalankan tugas, mudahkan. Kalau betul serius lah, kalau serius kerja ni lah you all kena buat. Kan cakap banyak tak guna. Okey, so mungkin kita tak salah kan, mungkin sebelum ni tak ada yang report, jadi saya pun belum, hari tu saya sudah cakap, tapi yalah, kita kena ambil masa ya, kita kena ambil masa sebab saya bukan digaji. Saya akan buat report nanti. So report akan menyusul dengan filem ni ya. So tolong lakukan sesuatu sebab kamu semua tu dibayar oleh rakyat. Ingat tak? You tak ingat lagi tak masa diangkat? Okey, masa pandemik tu angkat kan? Apa situasi di Johor Bahru? Kehidupan bisnes di Johor Bahru masa pandemik tutup tu, mati kan. Bandar mati kan, tutup sebab sempadan tutup kan. Sempadan tutup. So kalau you all nak, kalau you all tak tahulah apa, jealous ke apa kan, cuba tutup sempadan tu. Okay, so malas nak cakap banyak. Okay, thank you Uncle, thank you. Memang menyusahkan. You all
Setakat ni saya belum nampak lagi kerajaan memudahkan hidup rakyat tapi menyusahkan. Ini contoh, antara contoh sajalah Uncle lah. Sisi Uncle, thank you ya. Okay, so macam itulah. Macam itulah lah ya. So sebelum pandemik kan, inilah situasi. Sebelum pandemik area ni memang sibuk lah. So sekarang dah buka. Saya tak tahu kenapa di jalan ni ditutup. Saya tak nampak masalah, apa-apa masalah pun kan. So ini jalan apa ya? Sherinpa ya, Sherinpa. Ya, so kalau dulu kan okey. Di seberang jalan ni, di area ni kawasan perumahan ya, di mana orang-orang Melayu, orang-orang India, orang-orang Cina duduk. Pergi menyewa dekat sini, bukan saja tu Sabah Sarawak juga. Okey.